Dalam definisi patriotism itu, kewajipan membayar cukai adalah juga berdasarkan pada semangat dan prinsip patriotism. Sebab apa? Sebab bila kita bayar cukai, kita menolong rakyat dan juga menolong negara. Jadi saya nak sebut perkara ini. Membayar, kewajipan membayar cukai is an act of patriotism. Ini kita mesti beritahu. Mengelak daripada bayar cukai ialah sesuatu pengkhianatan kepada negara kita.